Di Stadium Darul Aman, Al-Ostar Kedah hanya mampu seri satu sama dengan Kelab Titim dalam aksi di hadapan kira-kira 2,000 penyokong. Kedua pasukan mempamer aksi hambar pada separuh masa pertama yang berakhir tanpa jaringan. Namun seminit selepas rehat, dedakan penyerang import tuan rumah Bejun Gurk menggamatkan stadium untuk skuad Kenari di depan. Namun kegembiraan tuan rumah berakhir apabila Titim menyamakan kedudukan menerusi tandukan Muhammad Fazli Syari minit ke-58. Hasrat Kedah melakar kemenangan tidak kesampaian apabila jaringan Muhammad Khairul Muhaimin pada masa tambahan dibatalkan kerana offside. Seri satu sama, Titim pulang gembira kerana mencuri satu mata dari Al-Ostar.